KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Seperti biasa, anda sedang menonton Road to Success SPM 2021 bersama saya Shamira Nazir. Apa khabar semua? Harap semua dalam keadaan sehat harap semua kekal menjaga SOP kekal stay at home memandangkan kita tahu yang saban hari kes covid semakin ramai semakin meningkat jadi kita kena tetap patuh kepada SOP ingat jangan keluar rumah jika tak perlu jangan pergi ke tempat yang sesak mahupun sempit ingat jaga diri dan lindung semua orang di sekeliling kita. Dan satu berita baik yang Mira nak kongsikan kepada anda yang berada di rumah, terutama sekali jika anda ada adik-adik ataupun kenalan yang berusia daripada 8 hingga 15 tahun, Kementerian Pendidikan Malaysia ada menganjurkan satu ujian uji bakat pencarian murid pintar dan berbakat. Jadi uji bakat itu akan berakhir pada 31 Mei. Anda boleh terus pergi ke laman web KPM ataupun moe.gov.my untuk print ataupun download borang penyertaan. Baik, dan untuk hari ini, subjek yang akan kita pelajari merupakan sains sukan. Hmm, nak bersukan ke kita hari ini kan? Dan subjek ini khas untuk murid-murid di katan empat. Jadi kalau nak tahu siapakah guru kita hari ini, ayuh kita saksikan terlebih dahulu Prof guru. tu dia Cikgu kita, Cikgu Jeff. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam. Sehat, baik baik? Alhamdulillah sehat. Selamat datang ke Road to Success SPM well 2021. Yeah. Wah, hari ini kita sama-sama hijau Cikgu. Ya, yeah, betul. Kita tiba, -tiba sedondon. Ya, <laughs> yeah, kebetulan ya. Tak ada janji. Okey. Okay. okay. Uh, Cikgu, uh, sebelum kita bersembang dengan lebih lanjut tentang apa yang kita nak belajar hari ini tentang sains sukan ni kan. Tengok Cikgu lengkap berpakaian sukan okay. ni. Mungkin Cikgu boleh perkenalkan sedikit uh, tentang diri Cikgu. Cikgu dari sekolah mana? Katanya sekolah perempuan. Ya, yeah. Silakan. Okey. Ah uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah uh, nama saya Jeff Akruden bin Samsudin. Ah uh, saya dari SMK Perempuan Temenggung Ibrahim ataupun gelaran dia TIGS. Ah uh, okay. dekat Johor lah, Batu Pahat Johor. Dan sekolah tu memang Uh, semuanya perempuan. Ah semua uh, perempuan ya. Ya yeah, betul. <laughs> Okey, uh, nanti kita akan berkenalan dengan mereka yeah, tapi betul. sebelum kita mulakan kelas, uh, macam tahulah kita uh. belum menang lagi dalam usaha melawan COVID-19 ni yeah. jadi saya persilakan cikgu untuk sanitasi tangan terlebih dahulu. Silakan. Okey. Okey, kemudian saya pula. Bila kita sudah uh, mas uh, cuci tangan kita dengan menggunakan hand sanitizer ni kita boleh buka pelitup muka dan simpankan di dalam sampul pelitup muka dan perutuk muka ni pun macam mana yang sudah banyak kali dipesan... ...jangan pakai melebihi 8 jam, jangan pakai dagu, Betul kan, Cikgu? Betul, kan? ya. Yeah. Uh, dan yeah. uh, janganlah letak merata, simpan di tempat khas. Ataupun jika tiada sampul perutuk muka, boleh saja simpankan di dalam poket. Baik, Cikgu. Uh, untuk subjek hari ini, sukan ini... Uh, ...mungkin Cikgu boleh cerita sikit apa yang Cikgu nak fokuskan hari ini. Kita nak bersukan ke, nak fokus subjek, topik ke, macam mana? Okey. Untuk hari ini, sebenarnya... Mm -hmm. Uh, kita akan fokuskan pada tajuk tingkatan 4. Okay, mm -hmm. Saya intro dahulu. Lah. Okay, dalam tingkatan 4, sebenarnya kita ada tiga bidang. Okay, tiga bidang iaitu pengenalan sains sukan uh, ataupun uh, pengurusan sukan. Yang kedua, fungsi tubuh badan dalam pergerakan. Dan yang ketiga adalah uh, berkaitan dengan biomekanik. Okay, mm. Jadi hari ini kita nak fokus kepada fungsi sistem tubuh dalam pergerakan iaitu sistem otot. Okay. Uh, dalam tu sebenarnya ada banyak uh -uh. Uh, sistem tulang, sistem otot, sistem tenaga, uh -uh. sistem endokrin uh, dan uh, ada sistem kardiovaskular uh -huh. Jadi hari ini kita fokuskan kepada otot okay. Okay. Saya yakin murid-murid ataupun pelajar calon SPM kita mesti suka subjek ini kan Cikgu? Yeah. Mesti suka Jadi kalau kita nak tahu pendapat uh -huh. mereka tentang subjek ini, uh -huh. susah ke, senang ke, suka ke tak? Jadi ayuh kita saksikan uh, pendapat mereka terlebih dahulu saya suka dengan subjek sains sukan kerana ia membantu saya memahami tindak balas badan manusia seperti organ, sistem otot, sistem saraf, dan tenaga dalam badan semasa melakukan aktiviti sukan. Ia juga merupakan satu bidang khas yang melatih seseorang supaya menjadi cerdas dan cergas dalam melakukan sesuatu permainan ataupun aktiviti dan seterusnya peningkatan prestasi dalam sukan. Saya suka subjek, saya suka ini kerana apa yang dipelajari dalam subjek ini tidak hanya berfokus kepada teknik lakukan sukan atau bermain sahaja yang dibayangkan oleh ramai orang. Tetapi melibatkan ilmu yang menyeluruh dalam bidang sukan ini yang memerlukan kajian yang mendalam serta ilmu yang mencukupi untuk meningkatkan kualiti sukan dari atlet itu sendiri sehingga pengurusan sesebuah organisasi sukan tersebut. Saya suka dengan subjek saya yang suka kerana saya boleh belajar berkaitan dengan latihan fizikal, pemakanan sukan dan keceriaan dalam sukan. Topik ini penting bagi saya untuk menambahkan ilmu dan sukan yang yang saya ceburi dan ianya boleh diaplikasikan dalam kehidupan kita. Baik, itu dia pendapat pelajar. Rata-rata kata memang sangat suka kepada subjek ini kerana bukan hanya belajar tapi boleh aplikasikan juga dalam kehidupan seharian. Okey, cikgu. Di studio bukan hanya ada saya saja anak murid cikgu hari ini. Cikgu pun bawa anak-anak murid cikgu dari Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Temenggung Ibrahim Batu Pahat Johor. Assalamualaikum semua. Hai. Wah, hai semua. Hai. Oh, lengkap pun pakai yang sukan juga, cikgu. Ya, betul. <laughs> Okey, ini semua anak murid cikgu, eh? Ya, betul. Lah. Ha -ha. Okay. Mungkin kita boleh mereka untuk perkenalkan diri seorang uh, seorang terlebih dahulu. Silakan. Calon SPM kita yang pertama, Nur Fatiha. Silakan. Hai dan Assalamualaikum. Nama saya Nur Fatiha Sofia Bikisarani. Sarani. Saya dari SMK Perempuan Temenggung Ibrahim. Baik. Okay, seterusnya, uh, Umi Najihah. Hai, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Umminah Aziah binti Jalil. Saya daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Tunku Ibrahim. Silakan uh, Fatin Najihan. Hai, dan assalamualaikum. Nama saya ini Fatin Najihan binti Mak Mazil dari SMK Perempuan Tunku Ibrahim. Okey, yang keempat, uh, kita ada calon SPM keempat, Nabila Natasha. Hai, Assalamualaikum. nama saya Nabila Natasha binti Atimullah. Saya dari SMK Perempuan Temenggut Ibrahim. Okey. Dan yang kelima, uh, Nurhana. Hai dan Assalamualaikum. Nama saya Nurhana Najia binti Rahman. Saya dari SMK Perempuan Temenggut Ibrahim. Okey. Dan yang terakhir calon SPM kita terakhir pada hari ini, uh, Sofia Nordamia. Silakan. Hai dan Assalamualaikum. Uh, nama saya Sofia Nurdamia binti Syaiful Azmir dari SMK Perempuan Temenggong Ibrahim. Okey, terima kasih semua. Ini kita punya pelajar pada hari ini. Calon-calon Char SPM semua. Uh, semua dah bersedia ke nak belajar subjek ni? Sains sukan? Okey, semua dah bersedia. Tunggu sekejap, tunjuk. Okey, saya di maklumkan yang ada uh, antara mereka yang terkata empat. Ada yeah. juga yang terkata lima ni. Ya, yeah, betul. Okey. Uh -huh. uh, jadi, kan uh, nak tanya juga pendapat. Sebab tadi dah tengok dah uh, uh -huh. boss pot masing-masing. Uh -huh. Ada antara mereka, ada dalam video tu juga. Jadi, mungkin uh -huh. uh, boleh bagi pendapat. Apa yang anda suka sangat subjek ni? Kenapa? Sebab cikgu Jeff ajar best ke? <laughs> Siapa nak bagi pendapat? Okey, sila Umi. Hai, um, saya suka belajar sains suka sebab uh -huh. saya main uh, bola So uh -huh. bila saya um, bila saya dah dapat, subjek sains suka uh -huh. baru saya tahu macam mana nak ada kalsikan over setahu otot ni digunakan untuk main bola dan sini tu. Oh, hmm, macam tu. Maksudnya yeah. mereka ni aktif sukan lah yeah, ni, Cikgu. Ya, semua aktif sukan. Betul. <laughs> Okey, itu Umi. Kita tanya siapa, Cikgu? Ah. Nak tanya siapa? Hmm. Tanya Fatin lah. Silakan hmm, Fatin. Hai, saya bermain dalam sukan bola tampar. Wow. Bila saya main eh belajar sains sukan, saya dapat mengadaptasikan dan menggunakan pembelajaran sains sukan tu dalam sukan yang saya ceburi. Okey, bola jaring, bola tampar. Terima kasih. Ada yang main badminton ke dalam ni? Oh, badminton rasanya tak ada. Oh, <laughs> sebab saya dulu suka badminton di oh, sekolah. Yeah. Okey, uh, kita berhenti berat seketika. Okay. kita kembali selepas ini. Anda di rumah, jangan ke mana-mana. Hanya di Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Baik, kembali kita di Road to Success SPM 2021. Hari ini, macam cikgu katalah, kita nak fokus kepada bidang dua. Ya, yeah, betul. Uh, Subjek ini dua. ada banyak bidang. Yeah. Uh, ini Bidang dua nak fokus kepada fungsi sistem tubuh dalam pergerakan. Yeah. Dan bersama dengan kita, uh, murid cikgu sendiri dari SMK Perempuan Tamagong Ibrahim Batu Pahat Johor. Jadi, cikgu, mereka pun dah ready semua. ni yeah. semua calon atlet negara kita ini. <laughs> uh, jadi, cikgu pun dah ready nak uh, mula mengajar. Silakan, okay. cikgu. Okey. Uh, jadi, kita okay, tengok pertama. Okey hari ini saya akan fokuskan kepada bidang dua iaitu fungsi sistem tubuh dalam pergerakan. Okey dalam bidang dua ni ada banyak sebenarnya tentang topik-topik uh, di bawahnya subtopik. Jadi hari ini kita akan pergi kepada standard kandungan sokongan dan juga pergerakan eh. Okey sokongan dan juga pergerakan. Di dalam uh, sokongan dan pergerakan ni kita akan tumpukan kepada standard pembelajaran 2.26 dan 2.2.7 iaitu memerihal penguncupan isometrik, konsentrik dan juga isentrik. Okay, itu yang pertama. Dan yang kedua adalah mengenal pasti otot agonis, antagonis dan juga sinergis dalam pergerakan. Jadi itu adalah standard pembelajaran yang kita akan pelajar hari ini. Okey, uh, saya terus masuk kepada standard pembelajaran 2.26 tadi iaitu berkaitan dengan penguncupan otot. Okey, penguncupan otot sebenarnya ada dua jenis yang kita belajar dalam tingkatan empat iaitu isometrik dan juga isotonik. Okay, Isometrik dan juga isotonik. Dan di bawah isotonik ada dua iaitu konsentrik dan juga isentrik. Okey, ha, jadi dekat sini, ini adalah jenis-jenis penguncupan otot. Jadi kita belum tahu lagi ciri-ciri dia. Okey, cuma saya ada sertakan dekat sini animasi dia dan isotonik, isometrik. Jadi saya nak tanya Mira dululah. Ha, okey. Saya okey. <laughs> okey. Uh, berdasarkan uh, animasi ni. Mm -hmm. Okey, agak-agak apa beza yang Mira nampak lah Isometrik dan juga isotonik. Okey, kalau ah uh, isotonik dia uh -huh. otot tu macam mengembang. Okey. Ha ah. Kalau isometrik? Isometrik pula dia kecut atau okay. ah. ataupun sama? Okey, sama ataupun yang ini ada pergerakan kan? Yeah. Okey, kita tanya pelajar pula. Okey, yang saya nak tanya Hana Najihah. Okey Hana Najihah, agak-agak apa yang Hana nampak eh kat sini? Um pada pendapat saya, bagi rajah yang pertama, otak tidak mengalami sebarang perubahan ataupun pergerakan. Tetapi pada gambar yang kedua, otak otak berubah menjadi lebih kecil dari segi panjang. Okey, daripada gambaran ni Mira dengan Hana pun dah nampak apa itu isometrik dan juga isotonik. Jadi kita pergi kepada ciri-ciri dia. Okey, kita tengok satu persatu. Kita pergi pada isometrik dahulu. Okey, apa yang Mira dengan Hana cakap tadi? Betul. Okey, kita tengok apa sebenarnya isometrik dan juga isotonik. Okey, isometrik. Okey, isometrik adalah ciri-ciri dia adalah penguncupan otot yang tidak menghasilkan pergerakan. Okay, tidak menghasilkan pergerakan tetapi ada daya. Okay, dan ciri yang kedua tiada perubahan panjang otot. Okay, tiada perubahan panjang otot walaupun pengucupan ini dah menghasilkan daya. Okay, contoh situasi dia. Okay, saya bagi contoh situasi kita tengah pegang dumbbell. Jadi contohnya dalam gambar ni, athlete ni Atlet pula. Tangan ni sedang memegang dumbbell. Okay, dumbbell dan tiada pergerakan. Kita ambil dumbbell tu, kita pegang saja. Sebenarnya kita dah ada menggunakan daya. Contoh kita ambil dumbbell, kita hold dahulu pegang, sebenarnya kita dah gunakan daya. Okey, tapi tiada perubahan pada panjang otot. Otot tu maintain je sama. Kecuali kalau kita ada gerak, barulah ada perubahan panjang. Jadi sekarang ni tak ada pergerakan. So otot tu menguncup tapi tiada perubahan pada panjang otot. Jadi sekarang ni isometrik ni sebenarnya tiada perubahan panjang otot. Ha, itu yang saya nak sampaikan kepada murid-murid semua. Okey, ah jadi kita ambil contoh situasi. Okey, situasi dalam aktiviti latihan. Okey, tengok gambar ni kita dah tahulah. Biasa kita buat plank kan. Okey, contoh aktiviti saya ambil plank. Dalam plank aa, sebenarnya melibatkan Uh, penguncupan isometrik masa bila okey masa bila tu sebenarnya ketika kita tengah tahan badan kita okey semasa kita tengah tahan badan ni dalam masa biasanya dalam satu minit ataupun 40 saat 50 saat hmm. ikut pada kemampuan kita jadi semasa kita tengah tahan tu otot kita sebenarnya tengah mengalami penguncupan isometrik iaitu pada bicep dan juga tricep okey ha ketika keadaan macam nilah Okey, ah Mira jelaskan kat sini kan? Okey, so itu adalah isometrik dalam contoh aktiviti latihan. Hmm. Kalau dalam sukan. Okey, dalam sukan kita ambil contoh acara lari pecut. Lari pecut ni contohnya 100 meter, 200 meter, 400 meter yang menggunakan starting block. Okey, ah eh? ha, biasa kita tengok sukan, ha, tengok acara olahraga ada acara lari pecut tu dia menggunakan starting block. Okey sebenarnya masa ni ada penguncupan isometrik. Fasa bila fasa dia adalah ketika atlet tu bersedia sebelum bunyi tembakan pelepas. Okey eh? semasa nak dengar bunyi tembakan pelepas tu atlet tu tengah keadaan statik. Ha, contohnya situasinya macam nilah. Okey dia dalam keadaan statik. Jadi pada fasa ni semua otot mengalami penguncupan isometrik. Ha, sebab dia apa dia nak kawal postur badan kan dia nak kawal postur badan. Okey, itu adalah contoh sukan dalam lari pecut. Okey, hmm. kita nak tanya pelajar lagi. Ah, saya suka tanya pelajar-pelajar <laughs> ni. Okey, ah saya nak tanya Fatin Najihan. Okey, Fatin Najihan. Ah, boleh bagi saya contoh lain tak penguncupan isometrik? Aa, contoh lain penguncupan isometrik adalah dalam rugby okay. ketika posisi scrum. Okey. Uh, masa tu otot quadricep dan hamstring akan mengalami penguncupan isometrik. Okey, hmm. dalam posisi scrum maksudnya semasa ramai-ramai tengah pegang rakan-rakan dia tu dia lagakan dengan pihak lawan. Uh -huh. Ada situasi dia campak bola ke dalam. Uh, pada masa tu sebenarnya uh, ketengah mengalami penguncupan isometrik. Okey, betul okay. Jihan. Okey, ha, uh, okay, Jihan dah faham dah apa itu penguncupan isometrik. Okey, itu penguncupan isometrik. Kita nak pergi tengok yang kedua. Penguncupan isotonik. Okey, penguncupan isotonik ni apa dia? Okey, ciri-ciri dia adalah penguncupan otot yang menghasilkan daya macam sama tadi dengan isometrik. Beza dia sepanjang pergerakan. Tadi tiada pergerakan, tapi yang ini ada pergerakan. Maksudnya melibatkan pergerakan dan berlaku perubahan panjang otot. Ha, maksudnya ada perubahan panjang lah. Kedua, aa, dia punya ciri yang kedua. Dan perubahan panjang otot tu sebenarnya melibatkan konsentrik dan juga isentrik. Okay, eh? Konsentrik, isentrik. Konsentrik tu adalah pemendekkan. Dan yang kedua adalah isentrik pemanjangan. Okay, Jadi sebenarnya kadang-kadang pelajar ni dia hadapi masalah nak ingat macam mana concentric tu dan juga macam mana eccentric tu. Jadi sebenarnya saya ajar pada pelajar, contoh kalau concentric, kon tu mm hmm kita jadikan kontot. Okey, okay, eh? kontrakt dalam bahasa <laughs> maksud dia adalah pendek. Pendek ya yeah, betul Mira, pendek. So, automatik pemendekkan otot. Mm -hmm. Jadi pelajar hafal satu tu, eccentric tu automatiklah pelajar akan tahu pemanjangan otot biasanya pelajar selalu tersilap tentang konsentrik dan isentrik. Okey, kita ambil contoh aktiviti lah. Contoh aktiviti untuk isotonik ketika mengangkat barbel. Okey, kita tengok ketika mengangkat barbel, perhatikan pada bicep. So semasa kita tengok animasi ni, dia tengah angkat barbel lah, angkat barbel dan ada perubahan pada bicep. Macam mana perubahan tu? Okay, kita tunjukkanlah uh, dia punya situasi. Okey, semasa kita mengangkat, tengok anak panah ni. Okey, eh, anak panah ke atas, kita kena angkat ke atas. Jadi kita perhatikan bicep, ini otot bicep. Jadi bicep tu akan mengalami concentric iaitu memendek. Manakala bila kita turunkan, movement yang kedua, kita turunkan barbell tu ataupun dumbbell, kita turunkan dia dia akan mengalami eccentric ataupun memanjang. Mm -hmm. Jadi kita tengoklah beza dua pada bicep ni. Mm -hmm. Okey. Okey, bicep tersebut kita tengok ada perubahan pada panjang dia. Okey, ini untuk a uh, is isotonic. Mm -hmm. Okey. Saya nak bagi uh, latihan lah kepada pelajar. T tanya soalan. Wow. Okey. Ah, okay. Soalan dalam bentuk aneka pilihan ataupun objektif. Aa, jadi saya nak tanya siapa nak jawab angkat tangan Siapa nak cuba Siapa nak cuba okey Sofia oh, okey bagus Fatihah Sofia okey ha Rajah 1 menunjukkan seorang atlet sedang melakukan senaman mendagu Okey pilih padanan pengucupan otot bicep yang berlaku berdasarkan rajah 1 P dan Q okey mana satu Konsentrik dan isentrik Oh ada gangguan sikit Sofia. Data freeze pula tu. Ha? Okey, tak apa. Mungkin kita boleh minta Okay, yang boleh yang minta jawab. pelajar lain kita tanya Nurhana. Nurhana tolong Fatiha Nurhana. Okey. Tak apa. Sementara mereka nak tercari itu, okay. tu saya yang jawab. Okey. Ah saya cuba jawab ya cikgu. Okey, boleh. Okey, uh, kalau Q tu uh, saya rasa dia concentric. Okey. Okey, P dia akan jadi eccentric. Okey. Betul Tengok tak juga? jawapan dia? Betul. Okey, oh, oh. Mira dah pandai. <laughs> Betul. Okey, so okay. itu adalah a uh, A jawapan dia, uh -huh. Q concentric, P eccentric. Okey, Mira pun dah faham tentang sains sukan, okey, tentang sistem otot eh. Okey. Okay. seterusnya kita terus pergi kepada saling tindakan hmm. otot rangka. Uh, kita dah masuk yang standard pembelajaran kedua. Okey, iaitu saling tindakan otot rangka. Dalam mm -hmm. saling tindakan otot rangka, ada tiga yang pelajar atau murid kena tahu. Yang pertama, agonis. Yang kedua, antagonis. Dan yang ketiga, sinergis. Mm -hmm. okay, ha, ini lainlah. Okay, agonis tu adalah otot-otot penggerak utama. Okey, otot-otot penggerak utama. Yang kedua, antagonis adalah otot yang bertindak berlawanan dengan otot penggerak utama dan yang ketiga adalah otot-otot yang membantu otot-otot penggerak utama. Mm -hmm. okay? ha jadi ha, macam mana kita nak tahu benda ni? Nanti kita tengok situasi dia. So ada tiga dekat sini, agonis, antagonis dan juga sinergis. Mm -hmm. Okey. Ha, kita ambil contohlah gerakan fleksi tangan. Mm -hmm. Okey, semasa kita mengangkat dumbbell, okey eh, semasa tengok tadi kita angkat dumbbell so ada berlaku ketiga-tiga saling tindakan tu iaitu otot bicep menguncuk okey iaitu agonis yang kedua otot tricep mengendur kita panggil dia antagonis dan yang ketiga brachioradialis ni dia sebagai synergist mm -hmm. yang membantu otot penggerak utama okay. so ada tiga dekat situ yang kita perlu tahu Okay. Antagonis itu selalu orang kata watak jahat cikgu. Ya, yeah, betul. So sebenarnya maksud dia kalau saya nak ajar pelajar uh -uh. agonis tu uh, contohnya kita dah tahu otot tu uh -uh. so antagonis ni watak jahat dia berlawanan dia Oh. So bicep lawan dia adalah tricep. Mm. Ha uh, jadi kalau contohnya hamst, uh, quadricep dan lawan dia adalah hamstring. Okay. Ah, dia berlawanan dengan agonis tersebut. Ah, okay. Ada sebablah kenapa nama dia antagonis yeah, tu kan? Eh? suka Kita <laughs> bagi macam senang. Okey, okay. kalau okay. macam tu kita berhenti berat sekali ke cikgu? Okey, boleh. Okay, kita kembali selepas ini. Anda di rumah jangan ke mana-mana hanya di Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Baik, kembali kita di road to success SPM 2021 dan kita ada murid-murid ataupun pelajar Cikgu dari kelas Theta dan, dan Lambda. Lambda, ya betul. Ah, semua dah ni kan. Okey Cikgu, tadi Cikgu dah terangkan sikit ah ha -ha. tentang antagonis dan juga agonis tu. Ya. Saya nak tanya Cikgu, bagaimana pula dengan synergist? Okey. Hmm. Ah, sebenarnya synergist ni dia mm -hmm. pembantu otot penggerak utama tadi. Okey eh. Jadi aa, mungkin ramai yang tertanya macam mana nak tahu synergist tu? Okey, uh, pernah tak uh, Mira main trampolin? Mm -hmm. Kalau kita pijak trampolin tu, uh -huh. kita macam nak terjatuh. Betul? Tapi kita boleh kontrol badan kontrol kita, kita kan? Mm -hmm. Okey, sebenarnya yang kontrol badan kita tu adalah otot sinergis. Uh, mm. Jadi agonis dengan antagonis ni dia menggerakkan kita punya apa yang kita lakukan tu. Jadi macam mana nak stabilkan? Jadi fungsi sinergis ni sebenarnya nak stabilkan sendi. Contohnya kita bangun tidur pagi-pagi, uh, tilam yang berspring tu. Hmm. Jadi kita bangun kadang-kadang rasa nak jatuh tapi kita boleh kontrol badan kita. Sebenarnya otot sinergis tu tengah bantu kita supaya stabil, sendi tu jadi lebih stabil. Okey, okay, itu adalah sinergi sebenarnya. Okey, eh? yang lain tu agonis, antagonis. Jadi kalau dalam situasi ni, masa kita angkat tu, okey, kalau tak ada sinergis, tangan kita akan jadi tergerak-gerak, tergoyang goyang So otot ni hanya untuk kita tarik dan juga kita kendurkan, menguncup dan mengendur. Jadi uh, sinergis ni sebenarnya nak stabilkan sendi pada bahagian kita punya sendi engsel ni lah. Jadi dia stabilkan, boleh angkat. Okay, itu itu adalah fungsi sinergis. Okay, okay, itu adalah sinergis. Jadi uh, sebenarnya kita dah habis untuk uh, jenis penguncupan dan juga saling tindakan. Jadi seterusnya sebenarnya saya nak terus pergi kepada latihan pengukuhan. Okey. Yeah. Eh? Saya nak tanya pelajar-pelajarlah dalam latihan pengukuhan ni aa, sebenarnya dalam uh, sains sukan kita ada kertas satu dan kertas dua. Okay, kertas satu dan kertas dua iaitu aa, soalan objektif, struktur dan juga esay. Okey, ada tiga bentuk soalan di situ. Jadi dalam ni pun saya dah masukkan ketiga-tiga bentuk soalan tersebut. Okey, kita tengok uh, soalan yang pertama. Okey, soalan yang pertama. Rajah 2 menunjukkan beberapa aktiviti latihan berkaitan otot. Okey, manakah antara berikut adalah lakuan untuk penguncupan isotonik? Okey, saya nak tanya Nabila. Okey, saya nak tanya Nabila. Okey, Okay, Nabila Boleh. Natasha. Okey, panggilan dia Bella lah. Okey, Bella, apa jawapan anda? jawapan saya B cikgu B B oh. Okey ha betul tak B kenapa B Bella kita tanya dulu hmm. kenapa B kenapa B, <laughs> B betul sebab kalau uh, gambar yang kedua tu mm -hmm. kaki dia buat uh, a okay. Dia di tengah tarik sistem band je oh okay. uh, yang gambar ketiga tu a uh, dia tengah tekan tangan kanan dan tangan kiri dia mm -hmm. jadi okay. tak ada perubahan pada panjang otot Okey, betul okay. Lah, awak punya penerangan tu memang mm -hmm. tepat. Okey eh. Jadi sebenarnya dalam mm -hmm. soalan a berbentuk macam gini, hint dia sebenarnya adalah kita tengok pada anak panah. Okey eh? sebab okay. o, dalam tajuk ni kita melibatkan pergerakan. Mm -hmm. Jadi kalau dalam soalan tak bolehlah nak masukkan animasi yeah. kan. Okey, jadi dia berdasarkan anak panah. Jadi kalau tengok rajah darjah 1 ni yang pertama, aa, dia melibatkan pergerakan naik, turun. turun. Sama juga dengan yang 4. ...naik, turun. Dah angkat, turun. So, uh, dekat situ adalah isotonik. Jadi, kenapa yang dua, tiga ni isometrik? Pelajar uh -huh. kemungkinan akan keliru dengan yang kedua. Kenapa dua tu bukan isotonik? Uh -huh. okay. Dia pun naik turun juga tu, cikgu. Uh, sebenarnya anak panah dia jauh. Kita oh, tengok. eh, okay. uh, Satu ni merujuk kepada kaki. Kita tolak. Uh -huh. Dan satu lagi tu, dia merujuk pada bahagian tangan. Okey, pada bahagian tangan. Dia tengah tarik tali tersebut. Jadi kita buat regangan tu kita tegangkan kaki kita ni. So kita di, itu dipanggil isometrik. Sama juga dengan yang tiga ni. Kita lagakan tangan. Kita laga tangan, tangan kita ada pun tak gerakan. Kita uh -huh. cuma ta, macam ibarat tolak dinding. Uh -huh. Ha so dalam keadaan statik okay. tapi ada penguncupan, ada daya. Jadi itu dipanggil isometrik. Okey, eh? itu yang Uh, dipanggil isometrik. Jadi jawapannya memang satu dan empat. Untuk okay. isotonik itulah cikgu. Ya yeah, betul okay. isotonik. Untuk isotonik. Yang mana satu adalah isotonik. Okay, okay, Itu untuk soalan pertama. Okay, jadi uh, tengok pada anak panah. Okay, ingat ya murid-murid. Okay, yang kedua. Rajah tiga menunjukkan aksi dalam sukan angkat berat. Okay, apakah jenis penguncupan otot bagi aksi di atas? Uh, ada dua Sofia dalam ni, Fatihah Sofia dan juga Sofia Nur Damia kan. Tadi cikgu nak tanya Sof Fatihah Sofia kan tadi. Uh, Yang tak. mula. Tak uh, bukan, saya oh. nak tanya tadi rasa Fatihah Sofia nak jawab tadi kan. Uh -huh. Lepas tu terganggu. Tak apa kita bagi peluang dekat a uh, senior dia pula. Okey, okay, kita bagi Sofia Nur Damia. Okey, Sofia Nur Damia, apa jawapan ni? Uh, jawapan dia A. Jawapan dia A, pengecutan isometrik. Kenapa penguncupan isometrik? Uh -huh. uh, sebab masa dia angkat beban tu, uh -huh. dia berhenti di hold dulu untuk seketika uh -huh. uh, sebelum dia turunkan beban tu. Okey. Ha, uh -huh. uh, jadi semasa dalam sukan angkat berat, biasa kita tengok video angkat berat, pertandingan angkat berat, uh -huh. uh, atlet tu akan angkat sampai ke atas, dia akan hold dengar bunyi buzzer daripada juri baru dia boleh ya, dia pas, jatuhkan oh. ya yeah. so semasa tengah stay dekat atas tu hold dekat atas tu beban ni dalam keadaan macam ni uh -huh. so otot ni sebenarnya tengah mengalami penguncupan isometrik uh -huh. okey eh jadi itulah sebab apa kita panggil penguncupan isometrik jadi jawapan dia betul memang penguncupan isometrik, isometrik. cikgu ah. saya tanya uh -huh. kalau yang kita satu err uh, rajah tadi tu uh -huh. yang letakkan palang dekat dagu tu ah ya uh, yang itu pun termasuk dalam pengucupan isometrik ke okey yang tu tadi kalau kita hold dekat atas baru jadi isometrik okay. tapi kalau kita tengok pada gambar tadi uh -huh. dia ada anak panah maksudnya dia nak tunjukkan situasi tengah angkat ke atas uh -huh. daripada keadaan kita pegang palang tiba-tiba kita naik jadi uh, soalan tu tanya tentang tu jadi sebab tu kita tengok anak panah tu ada ke tak ada kalau dia tunjuk uh -huh. macam gitu saja Okey itu adalah isometrik. Matri. Tapi kalau tak ada anak panah contoh uh -huh. macam ni, ah ha, so itu adalah isometrik lah. Okey okay. eh tadi isotonik dan ni isometrik. Okey. Okay. Okay. Uh -huh. Jadi kita dah ke soalan kertas satu. Uh -huh. ataupun soalan objektif. Jadi kita tengok pada soalan yang ketiga, soalan berbentuk struktur. Uh -huh. Okey eh struktur. Raja empat menunjukkan aksi mengangkat dumbbell. Okey, angkat dumbbell. Jadi soalannya Namakan otot yang bertindak sebagai antagonis. Okey, hmm. ah ha, sebagai antagonis. Siapa nak jawab? Okey, angkat tangan. Siapa nak jawab? Okey, okay. Umi. Okey, apa Umi jawapan dia? Uh, jawapannya tricep otot tricep. Tricep. Kenapa Umi? Hmm, Kita minta explanation trisep? sikit. Sebab uh, otot agonis dia bicep, so dia punya antagonis tricep. Okey, hmm. semasa kita angkat ni okay, kita tengok betul tak jawapan dia? Okey, betul okay. tricep. Jadi uh, Umi ada cakap semasa angkat tu hmm. uh, agonis dia adalah bicep. Jadi bicep pada bahagian atas ni tadi. Jadi tricep adalah pada bahagian bawah. bawah. Okey, masa kita angkat agonis, antagonis hmm. uh, dan ada sinergis dekat kawasan uh, brachioradialis tadi. Hmm. Jadi Ha, betul lah apa yang dia cakap tadi. Antagonis dia adalah tricep. Jadi pelajar kena tengoklah lah. Mm -hmm. Soalan nak apa? Agonis ke antagonis? Kena tengok soalan betul betul. Apa dia yang dia minta? Baru kita jawab. Boleh jawab, okay, kan? Eh? Ha, oh, okay. Itu untuk 3A. Seterusnya. 3B. 3B. Eh, 3B. eh alamak tak nampak jawapan. Udah balik, udah balik. tak sempat Rasa lagi, sempat tak lagi. Sempat tengok rasanya. Okey. Okey. Uh, 3B. Cik, untuk 3B ni kita minta murid bacakan soalan. Boleh cikgu? Okey, boleh. Siapa nak baca soalan dan jawab? Siapa nak cuba? Sila Nurhana. Okey, Nurhana. Silakan. Uh, uh, jawapannya, uh, pembentukan isotonik sebab uh -huh. otot bisep mengalami konsentri uh, semasa mengangkat dumbbell tersebut. Okey, boleh bacakan soalan oh, dulu ah, dulu laju tak? Betul, laju betul dia terus laju pergi jawapan. Laju jawab. <laughs> okey, nampak soalan, ya? soalan dia? Tak Oh, tak Hah? nampak. Okey, tak apa. Kita boleh minta besarkan okay, sikit. Okey, besarkan nanti tak apa. Okey. Okey, okay, soalan uh, ini adalah... Uh, uh, ha, nampak? Okay, nampak? Nampak, okay. nampak. Okey, okey. Okay, ha. Uh, terangkan jenis pengecupan yang berlaku dalam vaksin pada rajah empat. Okey, hmm. so jawapan dia tadi? Pengecupan isotonik. Okey, kenapa pengecupan isotonik? Uh, sebab otot bisep uh, okay. mengalami konsentrik uh, ketika mengangkat dumbbell tersebut. Okey. Okay. Dalam soalan ni, mhm. Mm Okey, soalan ni berkaitan dengan terangkan. Okey, eh? terangkan. Bila soalan jelaskan terangkan, pelajar kena bagi fakta dan juga huraian. Okey. Eh? Mm -hmm. Fakta dan juga huraian. Ah? Fakta dan huraian. Jadi faktanya tadi Hana cakap penguncupan isotonik. Okay, Jadi fakta yang pertama ialah isotonik satu markah. Dan yang kedua, Hana cakap bicep mengalami konsentrik semasa mengangkat dumbbell. Okay, Jadi uh, betul lah jawapan tu. Jadi jawapan dia adalah penguncupan isotonik dan huraian dia adalah bicep mengalami konsentrik semasa mengangkat dumbbell. Okay. okay, itu adalah jawapan untuk B. Dan seterusnya, soalan empat. Okay. okay soalan empat. Uh, siapa nak bacakan? Siapa yang belum lagi, Encik Goh? Hmm, hmm. Yang belum lagi... Okey, Pak A, siapa nak baca? Umi kot, belum jawab lagi kot. Umi uh, Najihah. Uh, Okey, Umi. Boleh tak hmm. Umi? Cuba Umi. Kita tengok soalan tu. Bacakan soalan. Bacakan dia punya penyataan daripada atas. Mm -mm. Jangan lupa unmute mic. Okey. Uh, Raja 5 menunjukkan aksi atlet memulakan larian. Okey. Apakah saling tindakan otot X? Dan? Dan Okey. Semasa Tekci Lutut Jelajah Lima. Okey. Mm. Jawapannya? Uh, otot X mm -hmm. Uh, otot X Antagonis Agonis Otot mm. Y Antagonis Okey, otot X Agonis, otot Y, otot y Antagonis, antagonis. Okay. Yakin ke? Betul ni? <laughs> Tadi macam saya, ha. betul? Uh, saya rasa betul <laughs> Okey, okay, kita tengok mm -hmm. Otot X agonis, otot Y, antagonis. Wow, Okey, pan Dai, Ana, ah, ni apa? Umi. Okey, Umi. Okey, okay, sebenarnya dalam soalan ni, soalan nak tanya apakah saling tindakan eh? Hmm. Bukan nama otot tau. Okey, so soalan nak saling tindakan apa yang berlaku pada otot X dan juga otot Y. Jadi, otot X tadi adalah bicep. Eh, bicep, hmm. maafkan saya, bukan bicep. Ah, <laughs> uh, otot X adalah hamstring. Y adalah quadriceps ke okay, pada bahagian kaki itulah. Jadi agonis dan antagonis. Okey, ini untuk soalan struktur. Sekiranya soalan keluar dalam esei ataupun dalam bentuk esei, pelajar kena nyatakanlah nama otot tu. Mm -hmm. Ha jadi pelajar tak bolehlah cakap agonis dan antagonis sahaja. Jadi pelajar kena nyatakan otot apa dan apa yang berlaku pada saling tindakan tersebut. Contohnya okay. hamstring Mengalami agonis. Mm -hmm. ha, Quadriceps mengalami pengucupan antagonis. antagonis. Jadi okay. itu kalau dalam bentuk esay. Mm -mm. Okay. Ha, sekarang dalam soalan struktur, Jadi soalan pun dah bagi ruangan untuk kita jawapan. jawab. Jawapan. Okey, okay, Cikgu. Untuk soalan B, kita mm -hmm. simpan dulu. Okay boleh. Kita simpan dulu. Kita berhenti berat lagi sekali, Cikgu. Okey, boleh. Okay, anda di rumah kalau nak tahu B itu apa pula jawapannya, jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini. Okay. Dide TV KPM Dide TV KPM Okey, kembali kita kita sudah berada di segmen yang terakhir. Sebelum kita mulakan the next segmen yang terakhir ni, cikgu nak tanya dululah dekat murid-murid Charon SPM kita semua okey ke? Semua okey? Kalau okey buat mini love. <laughs> ah semua walk me love Okey dah tu cikgu Okey cikgu Sebab so, semua okey Yang soalan B yang kita tinggalkan tadi Sebelum uh -huh. kita berhenti berehat tu okay. Sebelum kita jawab soalan B tu Saya mm -hmm. nak tanya cikgu dulu satu soalan okay. uh, Yang pasal 4 A tu mm -hmm. uh, Yang saya perasan Di mana uh, X ialah agonis Y ialah antagonis untuk di kaki Tapi okay. kalau yang kita tengok bahagian tangan Antagonis ni di bahagian bawah Kan cikgu agonis okay. kat atas Okey hmm. sebenarnya dekat sini Haa uh, ada perkataan fleksi okey mm. ini adalah jenis-jenis pergerakan sendi okey kalau fleksi ini adalah pergerakan yang merapatkan sendi contohnya berlaku dekat sendi engsel lah sendi engsel ada dua saja yang kita belajar iaitu pada siku dan juga pada lutut mm. okey so pergerakan fleksi itu sebenarnya apabila kita rapat itu dipanggil fleksi dan bila kita keluar dipanggil ekstensi mm. tapi kalau pada kaki kalau fleksi, jadi kita boleh nak tolak ke depan kan. Mm -hmm. Ah, ha, jadi merapat dia ke belakanglah. Okey. Fleksi, keluar balik ekstensi. Dia terbalik macam tu yeah, kan? Ya, dia terbalik. Jadi dia rapat tu kita panggil dia fleksi, mm -hmm. kalau kita keluar ekstensi. Jadi sekarang ni fleksi pada lutut. Jadi kalau lutut tu nak flexi dia kena gerak ke Atas, yes. macam itu. Okay, ha, jadi, itu fleksi. Lah. Mm -hmm. Itu sebenarnya dalam topik sendi, dalam tulang. Lah, dalam tajuk sistem tulang. Oh. Jadi, pelajar kena belajar sistem tulang dahulu. Baru dia masuk sistem otot. Jadi, baru dia tahu apa itu pergerakan-pergerakan ini sebenarnya. Okay. Ha, itulah tentang fleksi dan juga ekstensi. Ada banyak lagi jenis mm -hmm. pergerakan. Tapi, yang dalam pelajar-pelajar, okay, untuk hari ini kita tengok fleksi dan ekstensi. Okey, okay. baik. Jelas. Okey bagaimana pula untuk 4B cikgu? Okey 4B. Okey kita soalan dia adalah nyatakan jenis penguncupan yang berlaku pada otot X dan Y sepanjang larian. Okey eh? sepanjang larian apa yang berlaku pada jenis penguncupan? Saya nak tanya Mira lah. Ha, Okey apa jawapan dia Mirah jenis penguncupan yang berlaku? Uh, penguncupan yang berlaku untuk X dan Y uh -huh. uh, jawapannya ialah penguncupan isotonik. Okey penguncupan isotonik. <laughs> Ya yeah, oh, betul. betul. Ha ya, yeah. Sumira so, pun dah faham, student hmm. pun dah faham. Jadi sebenarnya keyword dia adalah sepanjang larian. larian. Jadi sepanjang larian kaki kita ada pergerakan. Okey eh, jadi ada pergerakan jadi jawapan dia adalah penguncupan isotonik. Hmm. Okey, soalan esei. Okey, soalan berbentuk esei. Jadi soalan esei adalah rajana menunjukkan dua jenis latihan yang menggunakan aktiviti penguncupan yang berbeza. Okey, jelaskan jenis penguncupan otot yang berlaku pada atlet DX. Okey, saya nak tanya uh, Nabila. Okey, Nabila. Okey, boleh tak Nabila jawab apakah jenis penguncupan yang berlaku? penguncupan yang berlaku, uh, yang berlaku, uh, uh saya rasa penguncupan isometrik sebab dia tak ada perubahan panjang otot. Sebab tiada perubahan pada panjang otot. Okey, jadi tadi saya dah jelaskan. Kalau soalan berkaitan terangkan dan jelaskan, kena ada fakta dan huraian. Jadi, okay. uh, fakta dia, Nabila jawab penguncupan Isometri. isometrik. Okey, dan huraian dia, tiada perubahan pada panjang otot di tangan semasa aksi X. Ini aksi menolak dinding lah. Okay. Jadi tolak dinding tak ada pergerakan. Dinding tu tak akan bergerak ke depan eh. Maksudnya kita tolak dinding tiada pergerakan. Jadi itu adalah isometrik. Okey, soalan yang seterusnya. Okey, soalan terakhir. Okey, 5B. Terangkan tindakan otot agonis dengan antagonis pada aktiviti Y. Okey, Sofia Nur Sofia jawab. Okey, silakan Sofia. Okey, silakan Sofia. Okey. Uh, semasa fleksi kaki, hamstring adalah agonis manakala quadriceps uh, sebagai antagonis. Semasa fleksi kaki, uh -huh. okey, jadi a. Uh, Achu simpan dulu. Betul tak okay. nanti dulu. Kita uh -huh. tanya lagi seorang. Okay. Ada dua Sofia kan? Kita uh. minta a Sofia Nur Fatihah Sofia boleh? Fatihah Sofia. Okey, cuba jawab Fatihah Sofia. Sama ke tak jawapan? Ini? Uh, saya jawab uh, apa tu? <coughs> Hamstring bertindak sebagai agonis, paha okay. set bertindak sebagai antagonis. Ah, okey. Mm -hmm. Hamstring bertindak sebagai ulang balik a uh, Fatihah. Macam mana Fatihah Sofia lagi sekali? Hmm. Hamstring bertindak sebagai agonis. Okey. Paha set bertindak sebagai antagonis. Okey. Hmm. So semasa aktiviti DIY, jadi anak panah dia okay. tengah gerak ke atas jadi ketika aksi fleksi kaki jadi kena terangkan fakta dahulu eh mm -hmm. masa bila jadi semasa fleksi kaki ataupun leg curl nama aktiviti ni leg curl jadi kita lipatkan kaki kita jadi apa yang berlaku adalah hamstring bertindak sebagai agonis mm -hmm. quadriceps bertindak sebagai antagonis. antagonis. Okey, dua-dua betul. Apa Wah, itu okay. nemesis mintak sebagai agonis, quadriset sebagai antagonis. antagonis. Jadi murid-murid semua dah faham. Okey, ha jadi itulah untuk soalan aa, berbentuk objektif, struktur dan juga soalan berbentuk esei untuk hari ini. Hai. Okey, itu cikgu dah tanya mereka kan? Ha -ha. Apa kata kalau kita minta mereka boleh tanya cikgu kalau kalau ada soalan yang bermain di fikiran, ada yang kurang jelas ke, ha. ada apa-apa nak tanya cikgu? Okey, ada yang nak tanya tak? Bulan kat tangan. Ah <laughs> ha, itu dia Norhana. Silakan Norhana. Okey. Okey, tadi cikgu ada bagi tahu kalau uh, gambar yang menunjukkan pemuncupan isotonik biasanya ada anak panah. Mm hmm. Uh, tapi ada sesetengah gambar yang menunjukkan pemuncupan isometrik juga ada anak panah. Jadi macam mana nak pastikan pelajar je tak cuai bila bezakan antara dua pemuncupan tersebut? Okey. Uh, kadang-kadang ada yang ada anak panah, ada yang tak ada anak panah. Mm -hmm. Okey contoh saya ambil macam ni kan. Okey sebenarnya nak tunjukkan situasi itu tengah menolak. Mm -hmm. Okey tengah nolak tapi kita faham dekat sini ada dinding tak mungkin dinding tu akan bergerak jadi tengok pada aktiviti tersebut okey tengok pada aktiviti tersebut macam yang kedua ni ada anak panah dan ada pergerakan dia dia ada tunjukkan gambar apa yang berlaku seterusnya jadi daripada kaki dekat bahagian bawah kemudian kepada bahagian atas semasa fleksi okey jadi tengok pada anak panah tersebut anak panah tu situasinya tengah buat aktiviti apa jadi uh, berdasarkan aktiviti tu awak tengok pula uh, benda tu boleh bergerak ke tak okey hmm. eh biasanya soalan dia akan a hint dia macam itulah tengok pada anak panah tapi anak panah tu awak kena fahamkanlah anak panah tersebut bagaimana Betul. jadi baru awak boleh tahu isometrik ataupun isotoni okey okey ada soalan lain ada ada? tak ada Ah, Senyum je tu, ha. dah faham lah <laughs> tu ya. Eh? Okey, Nurhana pun nampak dah faham juga uh, dengan penjelasan cikgu. Okey, okay, cikgu di ruang masa yang terakhir ni mungkin ada sedikit rumusan daripada cikgu. Apa yang kita belajar hari ni selama okay. satu jam? Selama satu jam kita belajar hari ni. Mm. Jadi, kita dah belajar tentang standar pembelajaran 2.26 iaitu kita memerihalkan um, penguncupan isometrik dan juga penguncupan isotonik. Di dalamnya ada dua tadi, konsentrik. ...kontot ingat eh mm -hmm. konsentrik iaitu pemendekkan dan isentrik iaitu pemanjangan itu yang pertama dan yang kedua kita belajar tentang agonis antagonis dan juga sinergis di bawah tajuk saling tindakan iaitu agonis tadi kita dah tahu sebagai penggerak utama antagonis tindakan yang berlawanan dengan agonis tadi dan sinergis sebagai pembantu otot-otot penggerak utama jadi Uh, saya nak murid jelas eh maksudnya apa yang soalan minta ah uh, kata ataupun apa yang saya terangkan hari ini ada dua jenis penguncupan dan juga saling tindakan otot okey okay. uh, jenis penguncupan dan saling tindakan otot fahamkan dua tu barulah pelajar-pelajar akan dapat jawab dengan baik dalam okay. perbincangan. Okay. okay. dia. InsyaAllah. amin. Semoga dapat menjawab dengan baik. Uh -huh. Tengok pun dah tahu dah ni mesti ha. A+. Okey cikgu, terima kasih cikgu okay, atas sama -sama. segala tunjuk ajar cikgu berikan pada hari uh -huh. ini selama satu jam. Terima kasih juga kepada anda di rumah yang menonton sehingga ke penghujung rancangan. Pada yang baru tengok boleh tengok secara ulangan ataupun boleh saja tengok semula di laman YouTube rasmi NTB7 Official Malaysia. Kita jumpa lagi di lain waktu pula. Bye. Assalamualaikum. Terima kasih semua. Bye. saya. sayang cikgu. Sama hari guru. Terima kasih cikgu. him